Saya kerja dan supermarket 24 jam jual barang dan top up. Dosa tak kalau saya tukang top up orang main mesin judi? Judi dosa besar. Nombor ekor, toto, loteri, faham? Ha. Kalau budak-budak hak ambil rabbit tu, ambil arnak tu. Faham? Ha, tu judi, dosa besar. Faham? Tak boleh. Wajib semua menteri besar haramkan benda tu dalam negeri masing-masing. Kalau tidak, dia akan dihadapkan di mahkamah di padang mahsyar nanti. Faham lagi? Ha. Baik, sekarang judi online guna telefon. Tahu tak? Bayar dengan mana? Dengan kredit. Nah, masuk kredit 50-100, 50-100. Tetap judi juga. Sama je dosa besar. Nah, judi nombor ekor pun masuk neraka bakar dengan api. Judi online pun masuk neraka bakar di dalam api. Okey. Jadi kita ni kerja di 7E ke supermarket atau kedai, tahu dah orang ni nak beli, nak suruh bantu dia top up untuk berjudi, haram kita bantu. Tak boleh. Kalau kita tak tahu tak apa. Faham tak ke? Kita tak tahu dalam tong tu ada arak. Faham? Kita terbabah. Orang nak suruh atur Kuala Lumpur, kita ambil ya bubur bawah kursi. Faham? Kita tak tahu ke arak. Kita ingat ke barang apa. Tidak berdosa. Tapi kita tahu dah haram. Orang Kuala Lumpur nak minum, orang sini tukang atau, haram kita bawa. Kerana kita pemandu. Faham ini? Bila kita bawa juga, kena laknat. Begitulah kerja top up, CBI ke apa, kita tahu dah orang nak berjudi, haram. Kerana Allah kata, wala ta'awanu ala ismi, dalam perkara dosa, jangan tolong. Hal lepas-lepas, istighfar, minta maaf kepada Allah.